Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel saya. Saya Ismail Malik. Okey, jadi pada hari ini saya ingin ceritakan sedikit tentang Android player. So, pada masa kini lah, ramai orang mana yang berminat lah dengan audio system, dia akan tukar player kereta dia yang asal kepada Android player. Sebelum tu, saya ingin ceritakan tentang apa yang ada pada sesebuah Android player. Okey, jom kita tengok. Pada minggu lepas saya pasang Android player jenama Sky Navy. So Android player ni memang saya dah survey merata-rata kedai. Ada 3-4 kedai lah saya round, dan ada satu kedai ni dia memberikan harga yang lebih berbaloi lah. Okey. So kalau korang lihat contoh Nissan Almera ni, jika korang nak pakai Android player, korang kena tukar casing dia. Kalau korang nak pakai yang 9 inci ataupun 10 inci punya saiz Android player, kemudian korang kena pakai socket plug and play yang biasanya datang dengan casing. Dan optional lah ni, optional, korang boleh pasang dashcam kamera depan dan juga kamera reverse yang boleh tengok belakang tu lah. Maksudnya bila reverse, kita boleh tengok dia punya pandangan ketika kita hendak ghostan. Jadi saya telah pasang Android player sekali dengan dashcam dan juga reverse camera. Tapi biasanya lah, biasanya kebanyakan orang dia pasang Android player dan reverse camera saja. Dashcam ni option lah. Tapi bagi saya lah, dashcam ni pada masa kini memang amat penting, sebab jika ada berlakunya kemalangan ke ataupun apa-apa insiden di hadapan kereta kita, kita boleh ada bukti lah. Maksudnya video kita boleh tunjukkan untuk menunjukkan bukti siapakah yang bersalah dalam insiden tersebut. Okey, jom kita tengok apa yang ada pada sesebuah Android player. Okey guys, ini adalah sebuah Android player. Dia bersaiz 9 inci dari sini ke sini, dan ada juga yang 10 inci. Untuk 10 inci dia mungkin besar sikit lah. Okey, ini ada button, bukan button lah, dia ada mic, microphone. So kalau kita nak cakap bluetooth dengan smartphone, memang inilah microphone dia. Lepas tu ni ada button reset, kalau korang nak reset Android player ni, factory reset lah maksud dia. Okey, ini adalah button on off. Okey, tengok saya tekan sekali, ada mute dan kalau tekan lama-lama display tak nampak. So kalau nak tekan balik, nak nampakkan display balik, tekan lama, kira-kira 2 saat lah. Okey, dah masuk balik. Okay, kemudian yang ni home lah, untuk pergi ke paparan home ni. Ini back, contoh macam ni lah, kita pergi back. Ini volume up, volume down. Okey, itu apa yang ada pada paparan depan Android player. Semua Android player kebanyakannya memang macam ni lah paparan dia. Dia menggunakan skrin 9 inci, dan kalau korang lihat kat sini, tepi dia ni yang saya ambil ni model yang 2.5D. Maksudnya kaca depan ni dia ada curve. Okey, tepi ni. Okey, sekarang saya on kereta dan kita tengok apa yang ada pada Android player ni. Okey, bila korang on kereta, okey, logo akan keluar lah. Logo ni kita boleh tukar. Korang boleh check link dekat atas cara untuk tukar logo kereta lah. Okey, next. Kemudian dia ada tulisan Android. Okey, untuk boot ataupun buka daripada on tadi, bila kita on kereta sampailah untuk masuk ke paparan Android player, dia memang ambil masa sikit lah, kira-kira 10 saat macam tu. So korang kena bersabarlah. Tak sama macam radio ataupun player-player lain ataupun player-player yang asal, on terus boleh kita guna radio ataupun kaset ke CD ke. Itu kalau radio yang lama lah, player yang lama. Jadi kalau Android player memang ambil masa sikit lah untuk boot. Basically Android player ni dia sama jugalah macam smartphone yang menggunakan Android dan juga tablet, ataupun kalau korang tahulah Android box. Dia sama je, sebab dia based on Android juga. So untuk player ni memang menggunakan Android. Okay, jadi kita tengok dulu paparan yang ada kat depan ni. So sini button back lah. Ni home. Ni kalau kau nak buka multiple app. Okey, jadi sini sebelum ni ada radio punya
app. So kalau kita nak clear kan, tekan je penyapu tu. Okay, atas ni biasalah macam Android juga, kita boleh drag ke atas. Okay, kita boleh tengok apa app-apps yang kita buka ataupun notification lah daripada app-apps yang kita install. Contoh ni saya ada install aplikasi Shock, radio Shock tu. So dia adalah notification dia keluar macam ni. Ok, benda ni korang boleh set untuk padam notification. Nampak? Shock, notification, korang boleh off. So next time dia tak ada keluar notification lah. Kadang-kadang benda ni semak kan. Ni ada logo USB, logo Bluetooth, logo Wi-Fi dan masa lah. Okay, yang ni Bluetooth. Bluetooth kita boleh connect dengan telefon untuk kita dapat panggilan ataupun buat call menggunakan Bluetooth lah. Maksudnya bila kita cakap dekat telefon tu, suara akan dengar keluar pada speaker kereta ni lah. Okay, lepas ni Wi-Fi. Okay, Wi-Fi ni kita boleh drag macam ni. Ni sekarang saya connect dengan Wi-Fi rumah saya lah. Okay, kalau korang nak connect Wi-Fi, just tekan awal lama tadi. Okay, kita boleh tengok lah. Sama juga macam Android biasa, Android smartphone, dia akan detect Wi-Fi yang ada di sekitar kawasan ni lah. So sekarang ni saya connect dengan rumah saya. Tekan back. Okay, di sini ada paparan FM 104. Okay, kalau kita menggunakan radio, dia akan terpapar sini lah. Dan sini adalah paparan speedometer. Ini jam lah, analog. Ini digital, tarikh. Okey, di bawah ni navi. Kalau kita klik navi, jom kita klik. Okey, dia akan pergi kepada apps Google Maps. Okey, macam biasalah, sama macam smartphone juga. Google Map macam ni lah rupa dia. Okey, Google Map ni korang kena update dulu. Maksudnya korang kena connect dengan Wi-Fi, sama ada menggunakan Wi-Fi rumah ke ataupun hotspot dengan smartphone. Jadi korang kena update peta dia dulu. Barulah korang boleh guna Google Maps ni. Ok, kita tekan back dulu. Ok, Bluetooth. So sekarang kita boleh connect dengan telefon lah, macam saya cakap tadi. Sama ada korang nak buat call ke, ok, ataupun terima call. Ok, di sini saya dah connect dengan dua jenis telefon lah, Mi 90 dan Mi 10T. Ok, next ni, ok, aplikasi ni kita tunggu dulu. Kita pergi ke music. Ok, bila tekan music, korang sebenarnya boleh save lagu dalam player ni dengan 16GB ROM ni ataupun storage ni, korang boleh save lah lagu-lagu kesukaan korang. Kalau 16GB ni biasanya tak adalah boleh save banyak sangat. Ni antara lagu-lagu yang ada dalam ni lah. Ok, ni adalah radio. Ok, radio macam ni lah interface dia. Ada siaran 10.3. Ni korang boleh search sendirilah. Ok, back. Ok, team. Team ni adalah korang nak tukar apa, team Android player ni lah. Ni cool purple, ada colourful card. Ni bergantung pada kesukaan korang lah. Ni yang standardnya. Ok, sekarang kita masuk ke apps. So ni adalah apps-apps yang ada pada Android player ni. Macam tadi Teams, boot animation, Android TS, GPS ni, Google Chrome, OK installer, ni semua ni lah. Tak perlu saya nak beritahu. Tapi yang penting, yang biasanya kita akan gunalah ataupun saya akan guna Bluetooth ni lah. Bluetooth ni kalau kita nak terima call dan buat call menggunakan Android player ni. Lepas tu ok, equalizer. Jadi equalizer macam ni, dia ada banyak band frekuensi ke, macam tu lah. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ada 12. Lepas tu pula dia ada banyak pilihan lah, pop, classical, rock. Ok, bergantung lah user pun boleh. User ni maksudnya korang boleh setting sendiri. Korang boleh setting ikut cita rasa telinga korang lah. Boleh setting. Kalau kat jazz ni ataupun normal ni korang tak boleh setting. Tak boleh setting.
dia dah memang tetap lah ni, tak boleh setting, tak boleh tukar. Yang user ni boleh. Okay, next ni zone. Okay, ni kalau kau lihat sini, kita boleh drag nak bunyi apa, bunyi tu ni lebih surround ke macam tu lah. Okay, tekan default nak pergi ke asal. Lepas tu dia ada ni loud on off lah. Okay, ni nanti saya akan tunjuk eh, saya akan tunjuk bila saya pasang lagu lah. Kita back balik. Okay, antara lagi benda yang biasa kita akan guna belum tu dah begitu. Okay, maps tadi lah eh, navigation tadi, music and play music. Okay, ini play store macam biasa, dengan adanya connection internet, korang boleh install lah apps apa yang korang suka. Macam ni lah, dia sama lah macam player Android lain eh, sama macam smartphone Android box macam tu lah. Okay, ni perlu update, so kita update lah. Okay, macam biasa ni. Okay, saya memang akan update sebab takut nanti dia tak boleh guna pula kalau kita update eh. Okay, shock ni apps radio. In case kalau radio Android player korang tu tak clear, ada noise ke, korang boleh gunakan internet lah untuk mendengar radio. Macam ni saya dah install apps shock eh, seperti Radio Era, Hits, Mic eh. Cumanya kelemahan dia, bila tempat tu tak ada capaian internet, memang senyap lah radio tu nanti. Okay, okay, next shot sudah. Okay, ini USB recorder. USB recorder ni adalah kamera depan, kamera belakang. Okay, dia record eh, nampak sini, dia klik-klik. Maksudnya dia akan record kamera depan dan juga kamera belakang bila kita on Android player. Bila kita on Android player, recording berjalan eh. So kat sini kita boleh stop recording eh. Eh, ni microphone, sorry, video. Stop recording, kita boleh stop kan. Recording dah tak ada eh. Kita on balik recording. Okay, stop lah. Okay, kemudian kita boleh playback balik video-video yang kita record, contohnya lah. So ni front camera, front video, kita klik ni. Ni masa saya pergi kerja lah, balik kerja ke pergi kerja, ni video dia eh. So quality dia not bad lah bagi saya eh, sebab kalau kita lihat resolution LCD ni sebenarnya 1080x600 kalau tak silap. Memang resolution rendah. Okay, kita back. Okay, itu adalah front camera eh. So kita tengok back camera, back video. Okay, klik ni, dia automatic rakam eh. Bila kita on player, dia terus rakam. So korang boleh tengok lah siapa yang langgar lah, korang daripada belakang ke, ataupun apakah yang berlaku kat belakang ni. Okay, ini berkenaan dengan kamera lah. Okay, seterusnya radio. Radio tadi lah yang saya tunjukkan tadi. Okay, video. Okay, ni sama juga macam music tadi eh. Korang boleh save video yang korang suka masuk dalam player ni. So next time korang boleh play, ataupun korang boleh play direct menggunakan pen drive eh. So korang just cucuk pada port USB yang ada pada Android player ni. Okay, port USB untuk Android player ni, dia akan bersambung daripada belakang, dia akan keluar di glove. Okay, di glove. Glove ni, ni lah dalam ni. Masa korang pasang Android player tu, dia akan letak dalam tu. So korang boleh pasang pen drive dekat situ lah, untuk korang play lagu-lagu ataupun video yang korang nak play dekat screen ni. So kita dengar bunyi. Bunyi memang sedap juga. Okay, kita pergi home. Okay, dia padam. So kita pergi kat tadi eh, equalizer ni. Korang boleh adjust eh. Okay, zone. Dengar eh. Okay, ni tekan loud eh. Bunyi dia kecil sikit.
dia laut lah. Okey, kita baik balik. So next, Waze. Waze ni navigation juga. Okay, next, YouTube lah. YouTube pun sama kan, korang kena connect dengan internet dulu, sama ada internet rumah ke ataupun hotspot dengan smartphone korang. Kita boleh klik. Okey, kelemahan dia agak slow sebab RAM 1GB korang faham tu . Kalau kita menggunakan smartphone 1GB memang slow sedikit. Okey, ni YouTube korang boleh tengok YouTube. YouTube yang saya boleh tunjuk lah . Jadi kita home balik, buka balik, dan last sekali app CPUZ. Ok, sini saya akan tunjukkan spek Android player ni lah. Ok, kita tunggu dulu. Alright, so apps ni korang boleh install untuk check spek Android player korang. Ok, macam saya punya ni menggunakan Cortex Intelligent Processor by ARM. Okay, All Winner A23 1.60 GHz. Okey, bilangan core ada 4 core . Okey, lepas tu architecture ni semua tak payah saya beritahu. Okey, proses 40 nanometer, clock speed 480 MHz hingga 1.6 GHz. Okey, CPU apa semua ni lah. Okey, lepas tu okey, device. Okey, sini kita tengok Model quad core T3 P1. Okey. Ni adalah dia punya processor lah, quad core T3 P1. Okey, manufacturer All Winner, board Android. Okey, lain tu saya. Okey, dia punya screen resolution 1024 x 600 pixel. Screen density 159 dpi. Rendah kalau kita tengok pada smartphone yang flagship ke, biasanya dalam 600 ke 700 dpi. Okey, total RAM 983, hampir 1GB. Okey, available RAM 360 MB, internal storage 11.32GB, available storage 9.11GB. Okey, ni spek dia lah. Device punya spek . Okay, ni sistem, tak pula saya nak baca . Bateri, thermal, sensor, about. Okay, jadi itu sajalah tentang CPU-Z ni. Okay, so itu adalah apps yang ada. Okay, satu lagi lupa, ni steering wheel . Jadi kalau kereta korang ada button dekat steering ni, korang boleh set supaya nanti korang boleh gunakan button pada steering tu untuk contohnya kawal volume, boleh mute, power, next, play, previous, apa semua tu lah. Macam button untuk ni lah, play, pause, stop, macam tu, dengan hanya pada steering saja. So cara dia nanti bila korang dah buka ni, bila kau nak save ataupun set button pada steering tu, tekan start, lepas tu korang tekan lama, select, lepas tu nanti korang tekan lah button pada steering tu. Contoh kalau korang pilih volume down, tekan volume down lama-lama, nanti dia akan connect dan dia akan save. Ok, tu lah cara dia. Sebab sekarang kereta saya memang tak ada benda tu, tak payah saya nak terangkan. Jadi saya rasa itu sajalah apa yang ada pada Android player ni. Okey guys, jadi saya rasa itu saja yang apa yang saya boleh ceritakan tentang Android player. Kalau korang berminat untuk beli Android player, saya ada bagi link dekat bawah. Okey, Android player yang saya bagi ni adalah yang terbaik lah, yang saya suggest. Dia tak macam yang teruk sangat ataupun slow sangat. Okey guys, jadi itu saja perkongsian daripada saya. Semoga korang dapat manfaat. Hingga kita bertemu lagi di video-video akan datang.
Jangan lupa tekan subscribe, like, komen dan share video ni. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.